Seterusnya, perkembangan dari Negeri Sembilan antara fokus berkenaan pembangunan daerah Rempau. Langsung bersama Azlina Kamarudin di Seremban. Silakan, Azlina. Kekal identiti Rempau, perkasa pembangunan secara berinstitusi. Demikian hasrat Menteri Luar Negeri merangkap Ahli Parlimen Rempau, Datuk Seri Muhammad Hassan yang menginginkan pembangunan Rempau berkembang tetapi masih mengekalkan identiti asal kawasan itu. Antara yang boleh menjadi tarikan di daerah itu termasuk lokasi ekopelancongan seperti Gunung Datuk dan Hub Udang Galah Sungai Timun. Kekalkan identiti kita tetapi kita pertingkatkan apa yang dipanggil sebagai kemudahan asas dan juga kemudahan-kemudahan lain. Kita nak supaya Rempau, Kuala Pilah dan yang lain-lain ini dibangunkan secara berinstitusi. Kita bangunkan institusi. Itu sebabnya saya bawa UiTM ke Rempau. Rempau semua ada point. Hospital di Rempau, ya, supaya memudahkan rakyat tak perlu pergi ke Tampin ataupun pergi ke Seremban. Dalam pada itu, rancangan untuk memperlebar jalan Sungai Gadut menghala ke Pedas, Pedas ke Rempau, Rempau ke Tampin dan Tampin ke Gemas juga akan dilaksana secara berperingkat. Ia merupakan antara inisiatif bagi mengurangkan kesesakan lalu lintas. Penduduk tiga buah kampung di Jelebu kini mampu menarik nafas lega. Ia susulan jambatan pertanian yang menjadi laluan utama mereka telah siap dibina selepas musnah akibat banjir besar pada 18 Disember 3 tahun lalu. Pembinaan jambatan pertanian di Kampung Calin, Kampung Sungai Limau dan Kampung Lubuk Gancong itu menelan kos sebanyak RM1.43 juta. Hari ini sebahagian besarnya tiga projek ini telah pun diserahkan dan walaupun agak lambat kerana beberapa faktor yang melanda ketika waktu selepas banjir juga sampai ke hari ini, tetapi yang penting bagi saya ialah semua kemudahan asas bagi masyarakat luar bandar terutamanya bagi Kampung Puum dan Kampung Cenah ini dapat kita laksanakan secara total insyaAllah. Saya harapkan seperti yang telah saya sampaikan ucapan saya tadi supaya projek-projek yang lain yang berkaitan dengan kerosakan yang berlaku pada waktu banjir tempoh hari dapat juga kita laksanakan secepat mungkin untuk kemudahan dan kesejahteraan rakyat di dalam kawasan parlimen ini. Peruntukan sebanyak RM12 juta turut diterima bagi membina semula jambatan yang rosak atau runtuh di beberapa kawasan terjejas antaranya Kampung Bemban dan Felda Titi. Dalam pada itu, penduduk kampung gembira kerana kini mereka tidak perlu lagi menggunakan takal dan rakit bagi membawa keluar hasil dusun. Jadi bila ada jambatan ni, hati saya seronok, puas dan saya tengok feedback daripada masyarakat, semua okey. Tak ada masalah lah, dia kata. Alhamdulillah, dia kata dapat jambatan. Jadi kat situ kereta pun dah boleh sampai. Kalau sakit pening, dah tak takut. Tak macam sebelum ni, kalau ada sakit pening, ambulans nak kena bawa ke sebelah. Ha, jadi kat sini ambulans pun dah sampai rumah. So, pembinaan pun dah boleh sampai. Hasil-hasil pun dah boleh keluar. Jabatan Pengairan dan Saliran JPS Negeri Sembilan sentiasa bersiap siaga dalam mengurangkan risiko monsun barat daya MBD yang dijangka berterusan sehingga September ini. Antara yang dilaksana adalah pemantauan aras air dan keamatan hujan di 48 stesen aras air telemetri dan 141 stesen hujan telemetri di seluruh Negeri Sembilan. Jadi di stesen station ini kita pantau hujan-hujan dan juga paras air lah, di semua sungai di dalam Negeri Sembilan ini. Dan kita juga ada pump bergerak. Pump bergerak ini kita ada 7 buah dan kita akan gerakkan pump ini ke tempat-tempat yang ada keperluan. Antaranya kawasan sawah, sawah pengairan, sawah, dan juga untuk tanaman-tanaman lain lah. JPS turut akan menghantar 7 buah pam bergerak berkapasiti 140 liter per saat ke lokasi yang memerlukan bantuan, terutama di skim-skim pengairan yang terjejas akibat kemarau.
antaranya Sungai Muar, skim pengairan di Kuala Pilah dan Londah, Sungai Gemencih, skim pengairan Bangka Hulu, Tampin dan Sungai Triang, skim pengairan Triang Hilir, Jelebu. Sekian paparan dari Negeri Sembilan. Dari sungai ke segara, Palestin pasti merdeka. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Terima kasih Hazrina, langsung di Negeri Sembilan. Isu pencemaran sungai di Johor. Jumlah sungai tercemar terkini berkurangan kepada 9 batang sungai berbanding 14 sungai pada tahun lalu. Perkembangan positif itu dicapai melalui pelbagai inisiatif yang dijalankan kerajaan negeri bersama agensi berkaitan. Antaranya kutipan kira-kira 300 tan sampah di Sungai Skudai dan Sungai Tebrau sempena program Johor Bersih tahun lalu. Dan melalui pelbagai inisiatif, bukan saja kita pungut sampah, kita melalui JAS, kita apa orang kata ni daripada tindakan penguatkuasaan yang ketara, ataupun kita bekerjasama dengan pihak industri supaya tidak melepaskan apa ni air kumbahan mereka. Kita banyak inisiatif telah lakukan. Oleh itu kita dapat berjaya mengurangkan sungai tercemar daripada 14 ke 9. Melaka menjadi tuan rumah kejohanan Piala Emas Raja-Raja Kelai ke-102 dan Piala Agong Oktober ini. Pemilihan negeri itu sempena tahun melawat Melaka 2024. Kejohanan berbentuk karnival itu akan dianjurkan di 4 venue, melibatkan Stadium Tun Fatimah, Stadium Hang Tuah dan Stadium UTM, Stadium Mini Sekolah Sukan Negeri SMK Seri Kota. 16 pasukan akan bertanding selain negeri-negeri ahli gabungan Presiden Persatuan Bola Sepak Melayu Malaysia PBMM. Ini termasuk 3 pasukan jemputan Akademi Bola Sepak Negara Mahkota Dahari, Bomber dan SPRM. Memang dah saya rasa kita dah praktiskan kejohanan Piala Emas Raja ini sebab kita nak bantu FM juga. Kita mengadakan perlawanan ini di bawah umur 25 tahun. Semata kita memberi peluang kepada pemain-pemain daripada peringkat Piala Presiden atau Piala Belia untuk mendapat minit perlawanan. Hari ini kita lihat diorang ni kurang minit perlawanan di peringkat pembangunan. Jadi kita bantu untuk memberi minit perlawanan sebab kalau kita lihat rata-rata pemain yang bermain di dalam Piala Emas Raja terdiri pada mereka yang berumur di bawah 20 tahun. Kan? Kita nak bagi banyakkan minit untuk diorang semua. Beliau berkata demikian selepas mesyuarat jawatan kuasa PBMM Melaka di Ikeroh. RM50,000 menanti juara kejohanan berkenaan.